2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 5. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 6. Fight. KO. Round
7. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 6. Fight. Round 7. Fight. Vamos lá. Round 1. Fight. Two.
two, fight. Six. Fight. Round 8. Fight. Welcome to the King of Iron.